Okay, okay thank you again yang boleh yang boleh hadir hari ni Apa-apa kalau nak unmute ke boleh, mic ataupun chat, chat box saya open, okay Cepatlah. Okay, so apa, siang tadi kita buat apa, uh, kita cakap pasal reliability Kita cakap pasal reliability, okay reliability, validity sekarang ni dalam standards yang saya kata APA, ARA yang masa awal-awal saya tunjuk buku tu yang you guys ada chapter satu kot bab tu validity, reliability dengan fairness fairness tu keadilan lah dalam ujian tiga tu babnya kita panggil bab foundation bab asas so kalau tengok construction site ni ini apa? kalau tengok segi apa ni gambar ni anybody just quick lah just nak trigger malam-malam ni kan apa kaitan gambar ni dengan dengan yang saya cakap tadi base yes base ataupun foundation foundation lah maksudnya kena ada batu asas ataupun kena ada tapak lah untuk ujian yang selalu yang, yang kita cakap apa macam mana nak buat item apa semua tu okey itu memang proses okey start dengan plan buat item lepas tu lepas buat item pilot lepas pilot cuba and lepas tu kita administer lepas tu kita um, apa, anal, analisis okay. lepas analisis tu kita buat report kita bagi tahu skor kepada uh, pelajar, ibu bapa and everything and then kita buatlah post mortem and everything okey tapi daripada awal sampai habis tu tiga benda, tiga benda, ni validity, reliability dengan fairness. Itu tak boleh lari. Sepanjang-panjang proses tu masih ada benda-benda macam -benda ni. Okay. Uh, jadi validity dulu kita selalu cakap pasal validity lah. Okay sebenarnya group A, uh, group A ada dua group akan present malam Sabtu. Yang ni saya tak cakap lagi. Sebabnya hari Isnin tu kau boleh saya nak try buat wrap up je lah kau boleh. Okay, group art dengan nanti tapi group art punya slide pun saya nak kena improve sikit. Lepas saya dapat group art, I mean group art, group Ghazali, group apa? Uh, group A lah basically ada dua group. Okay, nanti saya explain. Okay, nanti saya akan share juga dengan group B lah. Slide group group A ni. Dia macam tak macam slide group uh, Adi, Jijah, apa, uh, apa, Azim, Anwar dengan Bella saya share dengan group group A. Okay, so jadi dua-dua dapat. Okay, cuma saya nak touch base sebab group B mungkin akan tak tak buat sedikit sebab mungkin group B tak dapat presentation daripada group apa uh, tak dapat presentation. Okay, tapi jangan risau saya akan share semua. Okay, so validity, valid, validation, kesahan dan proses macam mana nak buat kesahan. Kita cakap validity, validity benda yang sah. Okay. Ha, ini standard. Okay, ini ya, ini lini okam lah, basically. Okay, uh, ni apa? Okay, tengok ha, bab foundation sih. Ini ialah asas, base. Okay, maksudnya benda-benda ni, tiga benda ni memang penting kan. Dan kita kata reliability tu ada ketepatan pun boleh. Sebabnya kalau ada error, maksudnya reliability akan low. Okay, kalau tak ada error, reliability jadi high, uh, high, pula, high. Okay, tinggi. Jadi bila high tu lebih tepat lah precision dia. Okay. And bila kita cakap validity, reliability, kita bukan cakap validity of valid test. Uh, test tu reliable. Okay. Sebab test tu kalau kita faham maksud test yang awal-awal kita cakap dulu, test tu ialah alat saja. Okay. Alat ataupun medium penyampaian je. Tapi skor yang terhasil daripada alat tu yang kita nak lah. Sama ada skor tu valid, skor tu reliable, skor tu apa? Um, hasil daripada ujian yang adil. Okay. So, kita cakap valid score, reliable score. Sebab tu saya kisah bilang boleh percayaan score. Tapi ada banyak, ada lah juga buku yang kata valid test. Kadang-kadang kita boleh guna valid test bila kita cakap pasal content saja. Content test tu saja. Okay. Ha. Itu validity. Okay. Ini ni semua ni validity ada jenis dia yang selalu kita guna, yang selalu kita, kita baca dalam buku, kita baca yang ni calculator. Construct, content, criterion. Okay. Yang ini memang dalam dalam syllabus mana-mana majoriti apa uh, buku lah akan nak cakap pasal construct, content, criterion yang buku kat Malaysia. Okay. Uh, construct maksudnya kalau kita nak uji uh, test to test matematik, <laughs> matematik bila kita kita correlate ataupun buat hubungan dengan test matematik yang lagi satu, tinggilah. Uh, markahnya, apa skornya Okey maksudnya kalau kita tak bolehlah apa test matematik korelasi dengan apa test bahasa Inggeris lagi tinggi. Okey maksudnya ada elemen bahasa lah dalam tu tapi zaman sekarang ni memang banyak elemen bahasa lah. Cuma lebih kita nak lebih kalau dia ada hubung kait dengan soalan ah uh, soalan soal matematik yang lain lah. Okey yang sama aras yang sama kandungan. Okey bila benda tu sama dia convergent lah, kita panggil. Discriminant maksudnya dia tak dia tak dia tak dia tak dekat selalunya kita check benda ni based on uh, correlation content ni kita bila kita buat kita nak make sure kata uh, apa test kita tu ada content validity kita check soalnya table of specification that's first evidence okay yes amira amira cakap tapak bangunan okay i ben, apa audio masuk lambat ke Okay, Fadi pun kata base. Okay okey je okey, jijak kata, jijak pula, Aziz, Aziz kata okey okey Alhamdulillah Aziz okey yang lain tu keep up kalau tak again saya kata uh, recording ada, just nak go through um, go through juga dengan saya validity ni sebab saya nak bagi tu dalam dalam bahasa mudah okey so validation okey sekarang kita cakap pasal validation I think setakat ni saya suruhan cukup uh, dekat <laughs> yang apa banyak-banyak <laughs> uh, lecture assessment dah tak cakap validation lah. Okay. Sekarang ni benda ni okay. Memang memang ada, memang memang penting and everything. Tapi sebenarnya macam mana kita nak buat kesahan tu? Ataupun macam mana kita nak, kita tahu itu kesahan tapi proses ni macam mana? Apa bila kita cakap pasal validity, kita cakap pasal evidence, bukti. Apa bukti kata? Score kita tu valid. Okay. So kena buktinya ada dari segi lima ni. Kalau kita faham lima ni, kita boleh faham lah yang tiga ni. Okey, sebab benda ni asalnya daripada benda lima ni asal daripada tiga ni saja. Okey. So ada evidence and test content. Kandungan test tu kalau ada certain, certain bukti yang kita boleh tunjuk, itu adalah evidence uh, kesahan. Okey. Cara pelajar respon. Maksudnya pelajar kena buat apa? Pelajar kena menulis. Kalau pelajar kena pelajar betul ke uh, dia dia faham step yang kita kita nak dia faham. Selalunya kalau kita respons proses ni kita tengok dia punya jalan kerja lah. Kalau matematik kan, kalau dia buat jalan kerja, kalau apa, kalau interview, kita interview dia, apa yang kamu faham kalau nak buat step-step ni? Oh, mana ni kena buat macam ni, macam, macam ni. Kalau tak ada, kalau dia tak boleh buat macam tu maksudnya tak ada tak ada bukti kata dia boleh faham respon yang kita nak tu untuk dia jawab soalan. Okay. Internal structure ni dia relate dengan statistik, validity, item analysis. Ha, semua ni bukti untuk internal structure. Semua yang kita kita buat item analysis semua tu itu sebenarnya apa bukti kesahan lah. Maksudnya kalau test kita tu kita main nak buat susah tapi banyaknya soal, bila kita dapat item analysis soalan banyak senang tak adalah bukti struktur dalaman ni. Hmm, struktur dalaman ni banyak cakap pasal statistik reliability. okey kalau banyak error <laughs> kan reliability jadi very low. Kalau very low dekat dengan kosong ke jauh dengan kosong. Reli uh, reliability low. Score reliability very low. Uh, score tu dekat dengan kosong ke jauh dengan kosong? Dekat dengan satu, saya cakap. Kalau dia very low, dekat dengan kosong. Yes, thank you, thank you. You guys, yeah, that's great. Okay, relations with external variables. Yang ini, kalau test tu ada tak hubung kait dengan variable-variable uh, luar? Contohnya, dia ada, uh, SPM. Yang ini, ha, yang ini macam kita uh, okey saya boleh, boleh bagi contoh satulah okay? yang ni ni SPM contohnya kita apa hubungan dia dengan SPM uh, bukan sorry kita nak kata kita guna SPM untuk predict apa CGPA dia kat universiti uh, jadi kita guna CGPA ni sebagai variable lah untuk predict CG, SPM okey sebabnya okey contoh Uh, hari tu ada kes sam uh, apa kandidat nak kandidat tu nak apply account cikgu account uh, ada ke cikgu account, ah uh, major account siapa major account sini oh, Fatin okey Fatin Fatin Jo Fatin Najwa Kristina okey okey so kandidat ni nak apply account okey tapi bahasa Inggeris dia tak berapa okey. Dan kita tahu subjek akaun banyak kan guna bahasa Inggeris. Lepas tu matematik dia pun C something lah. Okey, oh Jo. Okey. Okey. And then matematik tak okey dah. Lepas tu bila tanya pernah ambil subjek akaun ke masa SPM? Tak pernah. Okey. Bila macam tu tu skor dia. <laughs> bila kita okey, bila kita dan kemudian bila kita fikir balik, macam mana ni boleh ke nak ni? nak apa? Nak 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 nak, nak score ni subjek account ni bila masuklah kan. Sebab kalau dia tak masuk dia struggle lah. Kalau dia kan kalau kita terima. Tapi debit-debit dibit debit lah dia ada debit lah benda tu. Jadi tak boleh cakap lah kita terima ke tak akhirnya dia tu uh, calon tu. Tapi disebabkan keputusan-keputusan dia tu lah kita boleh macam kind of predict lah ataupun kita boleh relate dengan uh, faktor-faktor untuk dia dia berjaya dan si GPA dia lah nanti. Tapi benda-benda lah yang kita nak tengok lah. Sebab bahasa Inggeris dia, skor bahasa Inggeris dia, skor, matematik dia, kemudian pernah tak dia ambil prinsip account, all those kind of things. Okay. Itu ada some kind of evidence lah. Kalau later dia, dia kita mau kita kalau later dia struggle ataupun dia kena repeat paper account, kita boleh kata okay. This is based on sebab kemasukan dia macam tu. Kalau kita terima dia masuk. Kalau kita tak terima dia masuk tak apalah kan. Ha, itu je lah. Hmm. So Ha, susah nak kecap up. pada ha, kata. kan? so tak tahu. Kiss dengan patin uh, apa pendapat uh, pasal ni. Later mungkin boleh share kat WhatsApp ke apa semua. Eh. Sebab kiss Kes group. kiss group A. Ya yeah, patin group B. Okay. That's really great. Okay. Kalau mereka ada lah kat sini. <laughs> okay. Ha, uh, so. Okay. Last sekali consequences of testing. Yang ni ni pun. Sekarang ni baru kita tengok apa implikasi test dekat seseorang. Okey. Ada banyaklah. Bukan seseorang saja, bukan kepada pelajar saja, kepada guru, kepada apa? Polisi kerajaan. Ada banyak sebabkan satu test banyak benda bertukar. Contohnya konsekuensi yang baik pun ada, yang buruk pun ada. Itu pun itu ialah sumber ataupun bukti kesahan. Okey, maksudnya kadang-kadang bila test tu terlalu high stake, cikgu telah mengajar ke arah test. Okey. So apa um, Itu satu benda yang macam Itu, set sad tapi Soon or later kita, kita akan faham juga bila dia akan ajar ke, ke arah test Tapi setakat ni saya rasa apa yang saya ajar tu Kalau kita arah ke arah test cepat je lah habis syllabus, Okay daripada <laughs> itu lagi Tapi kita ulang, ulang, kita take your, take our time If if I think apa, if I think I'm doing the right thing lah, tapi You guys let me know in the reflection lah kalau This is not good whatsoever okay Ataupun boleh cakap sekarang kalau nak cakap lah So kalau nak mengajar ke arah test, apa benda yang masuk ujian je ajar Cepatlah habis syllabus, ataupun Memang kita akan buat benda tu lah, drill and drill and drill Okay macam kita buat latihan matematik <laughs> Okay, uh, jadi tak payah nak cakap pasal history, tak payah nak cakap pasal Apa, isu tak mana, just cakap pasal content, boleh Okey, ataupun ada yang baik bila apa? Bila penambahbaikan dibuat melalui polisi PPSMI, DPLI, memang kecap macam tu mungkin. Sebabnya based on keadaan semasa ataupun uh, hasil daripada bukti daripada kesahan yang kita dapat. Okey, apa impak dia kepada kepada test. Okey. Consequences of testing. Okey fake validity argument ni menarik tapi boleh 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 pelan-pelan baca dan apa ada perkara-perkara yang boleh affect validity dan selalunya dia akan relate closely dengan reliability bila validity ni memang kait rapat lah sebabnya reliability tu ada error error tu dari segi test administration kan dari segi pembinaan test government macam tu dah kait semua dah dengan benda, -benda macam ni so jadi kita dapat lihatlah kalau ada benda yang akan mempengaruhi validity ataupun kesahan akan juga mempengaruhi keboleh percayaan cuba tengok slide Adi Adi atau Liana dia dengan slide Anwar kot kan yang tu tu asalnya dua-dua orang tu yang present dalam group B Okey, kalau group A dia tengok slide itulah, slide yang faktor mempengaruhi kebolehpercayaan tu lebih kurang sama juga dengan faktor yang mempengaruhi validity. Ini saya cakap based on outline saja. Kita go through real quick. Okay. So. Okay. Saya dah conteng lah. Okay saya tak nak cakap dulu dan sekarang. Dulu macam mana. Ah, ha, dulu pasal test saja. Test ni macam mana? Test ni okey ke tak? Ada berapa soalan dia tanya? Okey, berapa soalan matematik? tu macam mana kita tulis satu cantik tak kita tulis tulis apa kita punya nombor okey tak konsisten tak? Rasa so, stimulus dia uh, clear tak semua pasal test. Okey. Sekarang kita cakap pasal macam mana kita interpret dan guna markah test. Okey? Uh. Dan ni I'm okay, ni brief history macam biasa saya suka tunjuk benda ni. Ini, ini dokumen tu daripada 1954, dia mula start cakap pasal macam ni, bila kata technical recommendations ni basically ini macam macam buku undang-undang lah. Okay. Ini macam standards lah ataupun ini mula-mula dia kata recommendations lah. Okay. Bukannya undang-undang uh, ke apa. Dia cuma kata ini ialah recommendation kata apa? Suggestion ataupun um, cadangan ataupun uh, cadangan lah cadangan untuk macam mana kita nak buat test uh, psychological test. Lepas tu masa tu dia cakap pasal empat. Okay kemudian ha, uh, combat meal ni lah. Bapa ni cuma kenal lah kalau kita cakap validity theory kita cakap pasal combat meal ni. Mereka ni yang uh, buat jadi tiga tu. Construct validity, content dengan criterion Okay bawah tu ada predictive and concurrent. Okay ha, uh, ni dua orang gambar ni lah. Okay so yang ni ni tak apa yang ni i'm going to skip ha, lepas tu ada lagi lepas tu 1966 dah ada gambar macam ni dah <laughs> ada standards lah dia panggil standards lah masa tu okay masa ni lepas tu uh, MESIC, ha, MESIC ni pun berapa validity kalau cakap pasal MESIC uh, tahulah from back mail masik just the name and the face okay so that you have some idea takde penting sangat okay yang ni ni don't worry about this This is just history. Kalau minat boleh dah lupa kalau nak sembang boleh datang bilik saya ataupun boleh call. <laughs> lepas MCO lah kalau nak datang bilik. Okay. Bukan MCO lepas UM buka. Sekarang dah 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 apa? Dah pemulihan kan? Okay. Ramai je student datang UM tak apa. okay. Um, kalau tak just just let me know we can talk. Later lah lepas habis semester kan. Okay. Ini 1985 ni dah mula dah dah cantik dah dulu awal-awal tu masa kita pakai uh, double uh, double sided je <laughs> apa uh, duct tape saja kan nah ni sekarang ni kita cakap pasal macam ni kita guna guna test test use okey uh, test kadang-kadang kegunaan -kadang, kita tu kita memang expect kan? ataupun kita tak expect pun kita nak guna test tu contohnya <laughs> yang yes, yes, selalu saya cakap walaupun controversial dan benda ni akan direkod dan dimasukkan dalam YouTube. Oh, ialah muet. Okey, muet. Sekarang ni dah digunakan untuk apa? Untuk untuk masuk kerja, untuk naik pangkat. Dulunya kita tak kita tak plan pun muet tu nak gunakan untuk naik pangkat. Dulu kita kata muet tu hanya lah untuk masuk universiti, untuk tengok English level untuk aras universiti. Itu intended dia yang kita rancang. Tapi yang kita tak rancang ialah bila dia jadi hujan naik pangkat. Okey. Ini masih 1989 ni ialah ni memang paper yang memang kira ground breaking ataupun seminar bila kita kata paper seminar ni memang orang akan refer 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 dan refer. Ini dalam 80 muka surat kot dia cakap hanya cakap pasal validity saja. Okey. Hmm. Pastu inilah masih kata kita ada tiga ni kita jadikan dia satu. <laughs> Dan kita panggil semua ni construct validity. Ini idea masik sikit lah. Okay, Analoginya ada kopi, biji kopi. Lepas tu kita ada sugar dengan kita ada susu ataupun cream, um, powder cream. Kemudian kita ada cake. <laughs> okay, yang ni semua ni ialah dalam dalam apa yang goes dengan kopi tu. Ini analogi kopi. Okay. okay. Oh, okay. Yes, yes. Fadi, go ahead, go ahead. Okay, saya so, just nak go through yang pasal lima test content tu, patut saya call it a night. Okay, thank you Fadil. Okay, malam je lebat. Okay, Kane, Kane another guy. Juga bapa. So, kita tengok tadi combat female, Kane, Masik. Okay. So, this is it. Okay, and then this is yang 1999. Okay, ini yang ke, yang ke berapa, yang kelima lah kot. Okay, lepas tu Kane lagi, saya ha, baru dapat yang macam ni 2014 dan selalunya dia guna setiap 15 tahun dia akan tambah baik tapi yang standard ni dia tak cakap pasal coronavirus apa jadi bila test ada corona bila kita test uh, during coronavirus tak lama lagi mungkin akan keluar lagi satu standard yang cakap pasal coronavirus Okay dalam masa terdekat sebabnya standard selalunya 14 14 tahun 14 tahun tahun, tahun dah itu 1999 yang ni 1999. Okay, kemudian 2014 dia keluar balik. Untuk cakap pasal standard nak jawab test je. Okay, so tak lama lagi saya rasa lah mungkin dia akan keluar lagi yang terbaru sebabnya tak tunggu 14 tahun dah kot. Sebabnya dalam ni tak ada cakap pasal macam mana nak make sure test dalam keadaan pandemic Itu pasal history validity, history standards macam mana daripada 5, daripada 4 jadi 5, daripada test daripada The, the validity of the test jadi validity of the interpretation of the of the score and the use of the score macam mana kita interpret score kita tu macam mana kita guna score kita okey yang ni again benda benda ni apa construct validity tadi kita kata benda yang sama kalau kalau construct kalau benda tu sama A dengan B sama sama kandungan dia akan converge converge tu maksudnya correlation dia agak tinggi kalau dia benda tu, benda yang berbeza correlation dia mungkin akan akan uh, rendah. Okey, mm, content, content ni ialah kandungan. Okey, kandungan test lah. Okay. apa yang kita nak ukur mesti ada dalam tu. Yang ni lah dia kata test measure what is supposed to measure. Itu apa benda yang selalu kita nampak dalam textbook ke kalau dalam slide, slide share ke. Okay. kalau kita google validity, apa itu validity? Oh, test tu ukur apa yang dia nak ukur. Okey, that's one part lah. Okay. iaitu melalui buktinya melalui konten lah. So, konten Kriteria tadi kita dah cerita pasal apa interview. Yang kata pasal account tadi kan. Yang kita guna untuk predict apa CGPA student yang calon yang nak join pro accountan tu. Ha, kita guna predictive validity. Concurrent validity mungkin kita tengok personality test dia pada masa dia apply. Dia apply lah. Maksudnya tadi kita tengok akademik, lepas tu kita tengok mungkin medsi lah. Atau kalau ada psychometric test ataupun personality test, kita tengok jugalah. So benda ni kita tengok pada masa yang sama. Yang ni kita tengok pada masa akan datang. Okey. Kita cakap pasal masa lah perbezaan dia. Okey. Ni I'm not gonna share. I'm gonna, gonna talk detail. Tadi dah bagi dah. Ha, yang ni nak tunjuk conversion ni maksudnya self-esteem construct item dia item satu kalau satu, dua, tiga, empat ni ukur self-esteem mestilah item satu hubungan dia tinggi lah. Tengok 0.83, 0.89 tiga, semua semua tinggi correlation dia. Jadi ialah conversion validity. Okay. Hmm. Ha. Okay, tapi kalau self-esteem, ini construct self-esteem. Item-item self-esteem patut ada hubungan yang tinggi lah. Tapi bila kita relate dengan locus of control buat ataupun correlate dengan locus of control, semua dah jadi rendah. Sebabnya ini tunjukkan ada bukti that discriminant. Discriminant ni maksudnya dia tak, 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 tak. tak ada ada perbezaan lah. Discriminant. Okay. Nah, ha, yang ni again content validity. Okay content tadi kita dah cakap uh, yang ni kriteria related ni ialah kita guna score tu dengan kriteria yang lain. Contohnya IQ tadi dengan uh, ni dia punya test lah dia punya uh, test matematik, test uh, bahasa Inggeris. Kemudian IQ dia dengan dia punya job performance. Memang dia pandai tapi nak, nak, nak guna machine ter, Master okay, I'm not going to use it. Macam tak boleh. Tak boleh nak operate machine. Walaupun dia pandai. Dia pandai teori tapi dia, dia job performance hancur. Ataupun dia pandai tapi dia tak ada integriti. Okay. Asyik song lap duit. Okay. So that's the. Kita kita boleh relate, lah. Okay. Personality dengan job performance. Okay. Then kalau kita cakap pasal concurrent dan predictive ni dari segi masa. Kalau mas concurrent kita guna apa kriteria dan skor tu pada masa yang sama kalau predictive validity pada masa yang akan datang sebabnya nama pun predictive, maksudnya in the future okay again, skip skip okay ni nak buat quiz, let lah konon, <tid> tak apa okay ni validation, masuk dah yang ni okay validation ni ialah proses untuk kumpul evidence, bukti lah nak tunjuk untuk support sebab basically bila kita cakap pasal validity ni kita boleh masuk court pun kalau, kalau kat US lah selalunya yang kena su pun boleh sebabnya kalau ada evidence macam ujian kita tu kita tak ada bukti-bukti yang nak support penggunaan kita punya ujian dan dia telah menyebabkan uh, apa personal loss ke hilang kerja atau tak naik pangkat ke atau even psychological distress kan sebab ujian kita tu examini tu claim kata because of that because of your test i'm so this i'm so stressful i cannot live my life I I divorce my <laughs> with my spouse ke apa, I kena jumpa terapis ke, ha, then lawsuit lah. Itulah sebabnya kita kena uh, dekat US ada standard standard-standard ni. Okay, so validation tu proses. Okay, dia kena ada explicit statement, buktilah. Apa-apa buktilah, cakap macam, cakap mulut je tak boleh lah. Okay. maksudnya kena ada benda yang nampak clear. Okay, ada jenis-jenis evidence yang kita kata tadi ada lima, lima jenis evidence. Okay. Okay, first source pertama, okay ada lima ni, okay test content, response processes, internal structure, ah uh, based on relations to other variables, and juga consequences, okay kita okay ni contoh ah uh, evidence based on test content. Kalau kita kata validity tu, kita, okay apa bukti kata uh, kita ada validity evidence based on test content kandungan test kita, okay okay. Yang ni testing purpose. Okay. Tujuan kita apa? Clear. Okay. Apa tujuan item kita? Kita nak, bila kita nak guna ni, kita nak guna untuk tengok skill dia dalam bahasa, skill dia dalam bahasa Inggeris di universiti. Sama ada dia ada tak skill tu? Okay. Jadi itu, itu muatlah tu. Okay. Ah, ha, Construct definition ni kalau muat, apa dia yang kita masukkan dengan university English test? Okay. Ha, Inilah table of specification ni TOS ataupun blueprint ni. Maksudnya ada tak? kita sebab tu kita kena plan buat table of specification. Kita dah buat dua assignment table of specification. Saya harap itu fahamlah apa konsep table, uh, table of specification tu, apa tujuan dia. Sebabnya kita nak make sure item yang kita bagi tu sesuai dengan syllabus lah. Okay. Hmm. Lepas tu item writers, penulis item yang kita kata pembinaan item, uh, mereka kena perlu di, di bila kita uh, Uh, Cari tu kita train pula Okay uh, Kena pilih lah Pilih yang sesuai Yang ber ada credibility lah Untuk tulis item Contohnya so, subject matter expert lah Kalau dia cikgu matematik uh, Yang dah bertahun-tahun lah Dia layak lah Okay uh, Itu dah macam-macam lagi lah Caranya Okay Items Based on writing style kena tulis secara penulisan, tak boleh ada bias dan everything lah. Okay, itu yang kita dah belajar dalam pembinaan item dulu. Tak boleh double barrel, tak boleh bias, tak boleh apa lagi. Tak boleh tanya apa soalan soalan sensitif, something like that. Something which is uh, not related to the the question. Kalau tanya, kalau tanya kah, tak boleh guna perkataan apa, benda-benda uh, yang uh, macam Halloween kan. Uh, appropriate. Uh. test administration pun a part of test content juga. Okay, ada tak manual tak? Diberi tak? Okay, kan kita dah tengok kan SPM macam mana, uh, kalau group B cakap pasal SPM, kalau group um, group A cakap pasal MUED Okay, uh, ada kan uh, lepas tu, Rater Score Justification ha, yang ni ni kita cakap tadi pasal reliability, intra-rater, inter-rater Okay, apa justification dia bagi particular score ha, Maksudnya bukan saya saja, nak boleh bagi dan dia selalunya kalau untuk nasib dia tak baik, dia boleh ada orang dapat apa uh, triangulate ataupun ada pe ketua pemeriksa akan check kan randomly script siapa-siapa kalau tu dan dia kena bagi tahu lah kenapa dia bagi B kenapa dia bagi C ataupun ah kenapa lain sangat markah dia oh ni bias ataupun oh, dia rasa macam apa tulisan kawan tu tak cantik okey ha ini kena ada subject matter expert test content ni paling basic dan paling um, nak kata paling penting foundation lah kalau sebab itu kita guna untuk test tu okey Uh, kalau muet dia adalah je cekaklah dia bagi lah ini ini bukti-bukti dia ini bukti-bukti yang muet bagilah ha uh, muet ada bagi lah secara bertulisnya okey macam mana dia nak make sure kata test construction practices dia bagilah dia tunjullah test specification test format uh, tengoklah dokumen uh, yang dikeluarkan oleh lembaga perusahaan 2015 okey hmm itu test content okey uh, test accommodation pun is a part of test content muet ada tak bagi test accommodation kalau orang tu ada ada kecacatan ke, okey keperluan khas ada tak? okey tapi bila parallel test administration tak ada evidence lagi lah yang kata ada par parallel test administration. Walaupun kita tahu memang buat tu parallel test administration. Maksudnya satu bilik, dua <tuh> bilik, tiga bilik kan? Mungkin jawab soalan berbeza. Ha, itulah. Itu sekarang dia nak buat, cuma dia tak, tak tunjuk evidence lagi lah. Okay. Response process, okay, I, maksudnya bila ada response process ni. Ha, yang ni kita dah tengok uh, kalau kalau kita nak tengok ada evidence tak untuk response proses pelajar, kita tengoklah kita interview student. Okey, macam mana student jawab agak-agak uh, uh, jawab soalan ni. Kadang-kadang kita even panggil student tu duduk dengan kita sesuatu so, so, duduk tu jawab. Macam mana step dia? Dia akan bercakap bercakap dengan dengan kuat lah. Think aloud kita panggil. Mula-mula saya bahagi dengan 5. Kemudian saya darab dengan ni. Bukan baru saya buat ataupun kalau dia buat dia buat apa? Dia buat garangan, dia brainstorm tu semua dia kena bercakap. Okey, itu bukti kata dia ada kita ada evidence lah maksudnya student faham apa kehendak item kita dan macam mana nak respon. Okey kita boleh observe cara dia jawab ataupun even student punya calculation pun nak tunjuk jalan kira pun itu bukti response proses belajar. Macam mana proses belajar apa? Um, proses respon pelajarlah lah kepada item tersebut. Kata, yeah. Kalau oh. guna komputer, dia dia klik apa? Dia klik delete banyak kali. <laughs> Ataupun dia klik space banyak kali. Okay, itu pun boleh menyebabkan apa? Uh, boleh jadi bukti. Okay, kalau kalau guna video cam, kalau sekarang ni banyak testing company guna video cam, dia guna eye movement kita baca kita baca ke tak? okay, kiri ke kanan? Ke kita just pakai teka kan? Eye movement kita tak bergerak pun bila kita baca reading passage yang panjang-panjang. Maksudnya dia tak buat apa-apa pun. Macam dia tak faham. Okay? Uh, lepas tu kan kertas conteng kita yang kat, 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 kat luar tu mungkin kadang-kadang dia ambil sebab itu bukti lah. Satu of course dia tak mau kita buat keluar jalan uh, soalan kan. Dia tak mau bagi kita buat keluar apa-apa yang kita kau kita tulis, jawab kita kita hafal ke ataupun kita tulis apa oh, tulis balik ke soalan apa yang keluar kan supaya kita boleh jual ke kita ha, so dia tak bagi buat keluar dan satu lagi tujuan ni, dia nak tengoklah response proses kita jawab sama ada betul tak kita uh, plan ataupun kita contoh-contoh itu based on yang diharapkan okey ni muat ni tak ada lagi tapi ha systematic observation ni kita tengok melalui kalau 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 dalam muat kan dia ada bagi draft paper kita draft dulu sebelum kita jawab tu kemudian tak bagi buat keluar so based on draft paper tu pun dia boleh tengok kadang-kadang dia dia draft banyak tapi bila dia bercakap dia bercakap sikit mungkin dia anxious ha, jadi mungkin pemeriksa akan akan consider lah ha, soalan apa keadaan-keadaan macam tu okay okay internal structure ni kita cakap something to do statistics okay uh, item difficulty item discrimination um, apa precision maksudnya reliability lah tu kan reliability okey ini semua contoh contoh ni lah adalah benda-benda yang kita tengok IRT ni kita tak buat kita tak, tak bincang ini dah semua benda lain lah tapi cuba nak bagi tahu je lah okay. yang kita bincang banyaknya yang ni lah even yang ni pun kita tak sempat bincang tapi bila kita kata error tu maksudnya bila ada error tak reliable lah score kita kurang lah reliability okay. hmm yang ni. Ah, muat muet adalah dia cakap reliability muet 0.78. 0.78 ni apa? Bagus ke? Moderate ke? Low? Siapa, siapa yang ada lagi? Boleh boleh boleh, boleh tulis tak sikit? Kalau reliability 0.78 ni macam mana? Bagus ke tak? By the way ni chromeback Alpha. chromeback Alpha sebabnya muet yang ni ni dia guna reading score untuk satu ujian saja. Bagus, yes. Bagus. Ah, boleh dikatakan bagus untuk untuk okey tapi kok, apa uh, yang gold standard yang kita kata 0.89 okey 0.78 2009 baguslah hopefully 2020 dah memang 0.9 lah dia punya reliability score thank you thank you thank you everyone okey ini relations to external variables yang kita kata tadi kan ada criteria related maksudnya ada criteria-criteria lain yang berkaitan lah untuk buktikan kata uh, skor tersebut ada bukti kesahan. Okay, dan kita kata dari segi serentak dan prediktif tu apa? Uh, serentak dan ramalan, ramalan. ramalan itu dia punya tu. Okay. Uh, yang ni tak tahu kerja. Ah, ni ah. Alamak. Kan? Uh, sensitivity to instruction tu serentak lah maksudnya kadang-kadang apa skor dah bagus tapi sebab uh, kita punya pengajaran. Instruction ni bukan arahan ya. Ini pengajaran. Maksudnya apa uh, ada tak apa kaitan dengan uh, pengajaran kita. Dia akan apa uh, relate tak maksudnya. Kalau pengajaran kita tu bagus, skor bagus. Uh, contoh. Okay. Criteria related validation of on track. Um, on track macam ni. Eh? Kita ingat lah. Uh, sekejap. Okay, hold dulu yang ni. Nanti saya, saya, get back to this. Um, ha. Students change of in achievement or growth. Okay, maksudnya uh, kalau yang kita buat awal tahun, akhir tahun, markah dia meningkat tak? Ha, jadinya skor yang ni predictive validity dia kalau skor dekat sini bagus, adalah tendency sikit untuk lagi bagus dekat sini. Okay, kalau dekat sini ada tak? Uh, kalau dia buruk, kita assume okay lah Tak adalah bagus sangat kecuali ada pembelajaran yang sangat-sangat bagus berlaku di di, di uh, between test tu. okay? Hmm, uh, group differences. Uh, boleh juga tengok group differences. Kadang-kadang nak tengok concurrent kan? Concurrent validity maksudnya kalau group ni perempuan, <laughs> group ni lelaki, skor dia beza tak? Untuk, kalau untuk jawab test ni. Kalau test ni banyak bias kepada lelaki, ha uh, adalah Ad, tak ada buktilah kata um, exam tu ada kesahan Uh, external variables. Okay. Ah, uh, yang ini predictive mu, uh, muat lah, muat. You know, predictive validity dia macam mana kita nak relate dia, relate, relate skor ni. Dia kata quality traits dengan muat. Maksudnya kalau muat bagus, CGPA bagus. Itu dia punya relationship criteria okey Okay. Ah, uh, ah, uh, yang ni pun dia kata, ah, uh, okay. Yang ni ada yang kata tak semestinya muat bagus apa ni apa uh, academic achievement bagus uh, ni gaji pengaji ni kata tak semestinya map band 5 dia CGPA bagus so mungkin student student account yang saya cakap tadi tu mungkin insyaAllah akan selamat lah juga <laughs> ataupun nah, uh, cuma matematik dia ataupun dia kena puluh lah dia kena puluh banyak okay. ha, uh, yang ni yang ni Nurlida Bunyamin dia kata convergent lah. Dia kata muat dan academic performance untuk student engineering. Dia buat tak ingat lah dia punya, ni. Tapi dia buat correlation. Jadi adalah bukti. Okay. Kata ada bukti yang berkait dengan kriteria luar. Okay. Sebab skormate ni berkait rapat dengan kriteria luar iaitu CGPA, budak, -budak uh, student uh, student engineering. Okay. Last sekali. Test consequences. Okay. Inilah yang kata-kata kesan kepada test tu. Apa bukti kata, uh, berdasarkan test consequences. Ada tak kesan yang tak baik? Adverse impact ni kesan buruk lah. Kesan sampingan yang buruk lah. Ya, okay. Lepas tu kadang-kadang pengajaran kita ada tak? Effects of testing on instruction. Okay. Maksudnya teaching to the test tadi lah. Kita ajar apa yang nak masuk exam saja. Okay. so tak tak boleh nak buat benda-benda yang aktiviti fun-fun tak, tak sempat tak cukup masa. okay. Corona virus lagi lah kan, <laughs> just uh, nak suruh budak masuk kalau urut whatsapp pun payah Okay, evaluation of effect of testing on issues such as high school dropout rates Kadang-kadang, ha, <laughs> apa test tu apa kita boleh tengoklah apa kesannya menyebabkan mungkin sebab apa apa test PMR tu kita tengok dah okay form 4 dia memang tak masuk kelas dah Okay, memang dropout lah okay Kadang-kadang ha, kita boleh tengok juga opportunity pelajar lah peluang dia. Okay, ada tak peluang dia? sebabkan test tu terlalu high stake, nak belajar dia kena pergi tuition mahal-mahal and everything, kena prep and memang kena ada tutor lah. Ha, jadi student yang tak ada tak ada peluang nak go to tuition kau semua, ha, tak ada peluang lah. Jadi itu kesannya lah. Okay? Ataupun buku-buku lagi mahal, dah jadi buat duit lah kan? Okay? uh, ha, ni changes in textbook and instructional approaches ada tak perubahan dalam textbook sebabnya sebab sebab dulu bahasa inggeris uh, matematik dan sains bahasa inggeris semua textbook jadi bahasa inggeris sekarang bahasa melayu balik tukar balik okey itulah kesan kepada test okey yang ni unintended consequences yang kita agak tak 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 expect pun exam tu akan menyebabkan menyebabkan sesuatu perkara tu lah. Changes in instruction ni, changes in teaching lah. Okay. Ada tak kita ubah kita punya pengajaran sebabnya secara tak langsung itu unintended lah okay uh, diminish moral I'm sorry to say tapi sebab test cikgu pun boleh cerita tak bermoral pelajar tak, tak lagi lah okay jual test item and everything is normal increase pressure on students leading to increase dropout rate nah, ha, yang tu tadi lah yang ni terlalu stress sangat terus buang terus buang pula terus drop out uh, pursuit of college okay. bila ramai drop out tak challenging dah lah ataupun mungkin sebab terlalu ramai susah nak masuk kerja itu pun test consequence juga lah okay okay that's it ah muat lah banyak lagi pasal muat muat ni consequences dia lah yang baling ah, ketara okay ah. High schools and pre-university programs have to allocate approximately 10 hours Maksudnya STPM lah, STPM matrix semua ni dia mengajar muat 10 jam untuk prepare kepada test. Bukan mengajar English lah, mengajar muat. Okay, kan kita kata kita kelas English tapi sebenarnya kita masuk kelas, kelas muat. Okay, uh, classroom observations demonstrated that reading activities were modeled largely in muat format. Lepas tu, dia kan akan, teacher akan ambil lah soalan-soalan sport ataupun um, apa, teks-teks yang agak nak masuk dalam exam dia bacalah. Ha. Okey, kemudian belajarlah. Ah okey, apa jawapan dia? Apa jawapan dia hafal? Okey, itu pun salah satu teknik yang kita tak nak lah. Kesan yang kita tak nak. Okey. Ah uh, Ha, yang ni dia kata speaking skill was not taught in refreshing manner that closely matches the use of language. Maksudnya dia lebih kepada macam hafal lah hafal hafal macam nak bercakap masa dalam empat apa kelasan kelas muat tu kan dia hafal, hafal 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 maksudnya dia bukan bercakap dalam konteks sebenar sebab dah dah tak sempat aja dia cuma apa road learning kalau tiba-tiba dia tak dapat topik tu habis lah okay ha, jadi dia tak penggunaan tu tak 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 secara dia kata real life lah okay okay Ani ha, ni moral ni teacher pun tak larat, dia kata 9 sekolah, guru sekolah menengah frustrated sebab they have to teach to the test, dia tak boleh kreatif lah tak boleh nak buat fun fun activities student pula kata majority of students think Muet has contributed towards improvement in language arts. ada juga yang kata uh, yang ni nambiah lah, dia kata 180 pelajar ni kata Muet menyebabkan mereka punya english bagus, oh okay not bad tapi apa Uh, ada yang cakap kata kalau apa dia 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 bagus muat kat universiti ni tak tak tentu sangat lah cuma separuh je lah yang cakap kata kalau bagus muat performance kat universiti pun bagus. What do you think? What do you think guys? Last one. This was the last one I think for tonight. Kalau muat bagus uh, performance uh, CGPA bagus ke? Siapa yang boleh relate? Sebab oh, tak juga. Ha, Mimi kata Tak, tak juga. Ikut kos. Okey, saya kata ikut kos. Sebab kat sini dia kata, ad, uh, Nambian dengan Rasyri ni cakap, muat ada impact positif dalam speaking and reading. Maksudnya dia boleh bercakap dan dia boleh baca. Sebab yang tu adalah paling penting. Skill yang paling penting. English apa skill paling penting? Writing ke, reading ke, speaking ke, listening. Yang mana paling penting kalau bahasa Inggeris ni? Kalau you guys rasa, rasa lah terbanyak-banyak empat-empat ni. Speaking penting. Okay, Mimi kata speaking. Writing, reading, all is important. Ya, yeah. <laughs> go. <laughs> go, okay, I understand. <laughs> okay, go. Semua, okay, go. Atika here, semua. Yeah, yeah. Zafira, <laughs> yeah. Okay, or yeah, some people say all but yeah, speaking is deemed important, especially in presentations, you know, reading, you know, of course, you can find alternative ramayang. So, modul bahasa Melayu, I understand, okay, uh, writing depends on the course, you can always answer in, in Malay, if the course is not asking for you to, you know, to really, um, what do you call? To really, it's not measuring language, ah basically. Kalau test, kalau course tu tak measure language, usually you, you're not supposed. It's not fair for you to answer in English, lah. Kalau you don't, you you don't want to answer in English, okay? That's how it is. Um, and that's why sometimes you have to translate. It's fair to translate actually to both language. Sebabnya, kalau kat China atau Jepun, walaupun soalan tu soalan English, instruction dia mesti lagi dalam bahasa native. Maksud kalau soalan tu soalan Jep di Jepun, so instru, instruction dia tulis dalam bahasa Jepun. Sebabnya dia nak bagi student faham apa yang perlu buat. Okay, baca petikan ni dalam bahasa Jepun lah dia cakap kan. Konnichiwa whatsoever. Okay. Uh, apa? Uh, kemudian, uh, passage tu dalam bahasa Inggeris lah. Okay. Kalau saya speaking and understand. Uh, yeah, of course. Understand maksudnya semua kat maksudnya kena... Bila kena understand tu maksudnya dia kena faham semua. Kena faham, under, kena listen lah kalau nak, nak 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 nak, understand kena listen kena proses jadi kena, bila listen tu kena faham meaning meaning tu nak dapat sebenarnya kita melalui reading ha, macam tu lah okay speaking tu kita dah produce ha, sebenarnya kalau kita nak kita boleh tulis tak semestinya kita boleh speaking <laughs> kita boleh speak okay very good okay oh, ada lagi ah uh, yang ni apa yang ini ah tak ada portion ni teachers perception lah macam mana. on changes in student learning dia teacher kata reading reading paling penting untuk survive dekat universiti speaking sikit ya yes. tadi dengan Mimi kata speaking siapa lagi kata speaking tadi Adi kata speaking uh. a kata speaking apa uh easy je kat semua eh. <laughs> Sorry tadi when you when I read go and then suddenly I'm just like I don't know ah uh, disconnected sikit easy easy. Easy je kat semua yes definitely. <laughs> okay. I think yeah itulah untuk more into more on more and everything. So lima benda ni lah kita cakap pasal validity. Yang ini tak kita ada jawapan. Okay, kat sini semua ada jawapan. Ah uh, what's the time now? I don't want to malam-malam hujung-hujung minggu ni I'm sorry I apa uh, okay, dah pukul 11 I'm going to stop okay sebabnya itu sajalah I think I'm nak, I'm going to talk yeah, okay validity argument ni ini kalau nak nak bincang pun ha inilah kot pasal rakyat yang yang kata ni isu lulus bahasa Melayu Dr. Inggeris dahulu pun cakap Melayu <laughs> Maksudnya dulu masa ada kes yang apa Uh, doktor kerajaan masih perlu lulus bahasa Melayu kata Hilmi. Hilmi ni siapa tah? Aku dia ni call but ya yeah. This is it. Uh, sebabnya kalau doktor lulus bahasa Melayu, kalau doktor tu pergi ke pergi ke pedalaman, nak bercakap dengan bahasa Melayu, adakah dia guna bahasa baku? Adakah dia guna komponen sastra yang diajar dalam bahasa Melayu? Itu jelah. Itu apa? itu benda-benda yang perlu dipikirkan bila kita cakap validity argument mungkin kadang-kadang itu isu sensitif yang kita argue tapi argument tu kalau kita ada bukti yang kita boleh no you know, it's legit is a good argument bukan nak me sesuatu perkara lah okey kalau polisi itu especially very sensitive lah Jadi dia jika kalau polisi ikut je lah kan tapi it is good to think in terms of measurement perspective okey hmm But I'm sure bila dia buat polisi they have the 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 dah apa uh, kerajaan dah betul-betul consider semua research and everything lah tak jarang lah buat polisi sembarono okay to be fair to to okay this is a role play and everything I'm not going to do role play and that's it ah tu bagaimana dia punya ni ah, uh, outline dia sikit hmm daripada Uh, balut dengan apa apa <laughs> uh, daktip ni sampailah jadi standard ya nanti standard ni dah di translate dalam bahasa Spanyol Spanish Hispanic uh, Spanish Hispanic Spanish Okay uh, ni factor ni yang ni ni uh, yang ni semua macam apa yang menyebabkan kesahan tu adalah ha, uh, test administration scoring benda, benda yang kalau dia kacau kesahan usually dia kacau lah validity okey Difficulty level of the test, structure of items, benda-benda yang sama. Okay, yang ni. Yang ni last sekali. Yang ni paling penting. Relationship between, <laughs> berapa kali last lah. Kan? Last, last. I promise this is last, last. Okay, relationship between validity and reliability. Okay, ini kesahan. Apa kesan dengan validity? Okay, cuba, cuba kita saya. Katalah ada, kaki ni macam kaki perempuan kan? Okay, <laughs> okay. Uh, big big girl. Okay, kata big this this uh, this big guy or big girl. Dia step on this scale. Scale ni rosak. Okay, scale ni rosak. But, tapi dia naik. Memang dia consistently dapat 50. 50 kg. Okay, but she doesn't look, or she or he doesn't look like 50 kg kan? Tapi dia naiklah esok dia naik 50 kg. Hari ni dia makan malam burger. Kemudian dia naik lagi esok 50 kg. Okey, apa yang nak kata kat tu? Skill ni reliable tak? Dia bagi dia bagi bacaan yang yang konsisten tak? Basically. Konsisten kan kita cakap reliable. Okey. Ya, <laughs> Atika cakap, tak taklah. Okey. <laughs> Boleh diterima ke tak boleh diterima Ad? Art? Okey, artikel kata tak based on logic. Tapi kalau ikutkan, konsistensi kan markah tu perlu sama. Tak boleh beza banyak. Kalau dia 50-50-50, skill tu konsisten. Tapi skor yang ada hasil benda skill tu tak valid. Sebabnya kita tahu there's no way this this guy or girl beratnya 50. Tapi skill tu consistent maksudnya kalau kita ada test, kadang-kadang test kita tu okay valid, reliable, reliable, reliable. Tapi tunjuk skor yang consistent tapi sebenarnya penggunaan dia tu tak tak valid. Okay. Kita kata, oh tinggi ni, tinggi memang sama je ni sepanjang masa. Tapi sepanjang masa ukur benda yang salah. Okay. Okay. So, <laughs> okay tak apa. No problem. Sebab tu ingat tak kalau Anwar punya, sekejap nak tunjuk Anwar punya slide yang pasal. Okay main dah habis eh bab bab, bab ni. Uh, habis dah. Habis dah. Habis dah. Okey, habis. Um, yang tu yang penting lah Yang lain tu macam ialah ulang balik ulang. Kamu I'm gonna exit. Ha okey, boleh boleh. Sekejap nak tunjuk slide. Um ini. Ini ni slide group B. Okey, tapi saya dah share dengan slide group A hari tu kan. Ha, cuba yang ni. Relationship of reliability and validity. Tengok. Yes Adi, yes. <laughs> oh sedih. Ah <laughs> ha, sebab ingat asyik kurus kan. <laughs> Okey, kita tahulah kita ukur baju di badan sendiri. Okey Adi. Also. Okey. <laughs> Ini reliable but, but not valid. Okey, this one apa? Tengok. Semua konsisten kan? <laughs> Semua konsisten. Reliable lah. Tapi, Okay kata Okay valid tu maksudnya kat sini, kat atas ni dia kata kita punya aim dia kita nak target bullseye. Bullseye ni maksudnya titik tengah ni lah kan Okay Ya yeah, okay So bila kita aim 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 Semua dapat kat sini Reliable kita punya shot Tapi tak valid lah Kita punya score sebabnya Jauh menyimpang daripada Bulls eye ni Okay Tapi kalau macam ni <laughs> Kan Not reliable and not valid lah Okay Semuanya Tersimpang CU dan Satu jauh-jauh sekejap lagi error lah kat sini. sekejap ni Jauh sini, nampak ni error lah Semua ni error lah sebab dia Kalau yang ni error dia dekat kecil-kecil ni Maksudnya reliable lah Okay yang yang jarak-jarak ni error lah Jarak daripada bulls eye ni pun error sebenarnya Okay tapi sebab nampak skor dia Terkumpul dekat sini bila kita kira-kira Oh reliability point sembilan <laughs> Okay memang tapi point Tapi ukur benda yang salah contoh ha, Yang ni kalau kita kata kita memang measure bulls eye ni Okay That's okay reliable and valid. Okay. Itu je lah nak masukkan. Tak semestinya kalau kita punya test tu reliable, score kita tu, I mean, ha, again I'm going to use test. The score from our test to reliable, our score is valid. Itu je nak cakap. Okay. Sekian saja. Thank you very much for spending the time. Itu pasal validity and kalau nak, nak go through sikit tengok yang apa evidence lah, evidence, test content, consequences. sikit just sikit-sikit je okay i think right now, by now you should understand nanti boleh share sikit-sikit nanti saya tahu dengan kawan-kawan dalam group whatsapp those yang tak boleh join kita malam ni i really appreciate tiga puluh satu orang lah yang dapat join sekejap boleh keluar sekejap masuk kan i understand tapi apa, uh, i really appreciate spend this apa free time, dan saya nak tahu untuk group A mungkin nanti Razali Nas dengan AJ boleh wakil tolong bagi tahu kata hari Sabtu ni just just kita nak discuss relax, relax je lah sebab tu saya discuss hari ni hari Sabtu nanti Nas, Razali, AJ, um, Ad, Ad Kristina, uh, Faiza, Hana uh, akan basically present roughly lah macam Q&A share dia punya slide dan yang lain boleh tanya. So basically apa yang orang nak cakap tu saya dah cakap tapi dia punya style mungkin lebih faham. Okay, so then saya akan share slide tu juga kepada group group B. Okay, so thank you, thank you very much. You can leave the the meeting. I understand. Tak apa Anwar, thank you. Doktor slide, doktor ni ada share dekat mana-mana? Ada? Ha. Slide ni saya masuk dalam um, nama apa? You um, have dekat dalam group former SGDA all tu. Ha? Yes, okay Zul. Thank you, thank you so much. Uh, good night, good night everyone. Thank you. Thank you, Sam. Thank you, Wani. Thank you, Ayuni. Thank you, Ajija. Thank you. Yes. Tak apa, tak apa. Oh, thank you, Wong. Good night, good night, my dear. Bye. Good night. Uh, Imani, thank you. Terima kasih, Imani. Thank you, Lim. Good night. Shakirin, Hidayah. Thank you, everyone. Thank you, everyone. Ghazali, thank you. Check yeah. Thank you, Intan Thank you, Ayla. Good night, good night. Good night, my dear. Thank you so much. Thank you, Ad. Enjoy your, your weekend. Tahu tengah sibuk kan buat assignment. Sikit lagi sikit. Eh? Hang in there. Assalamualaikum Waalaikumsalam Fatin Okay, I'm gonna wait until everybody leaves okay. Thank you Ika I Dengar tak? <laughs> Thank you Fatin No, tak keluar lagi. No, tak keluar tak keluar. Saya in it.